safety rahsia apa dalam ni? Eh? Wifi kencang! Kencangnya! I pun boleh lah! Wifi kencang! Bestnya kalau macam ni hari-hari! Nasib baik dah install Wifi kencang! Malaysian pride burns bright on demand. With the legend who made sporting history. Mau tinggalkan di badminton bukan senang. Pursued their dreams fearlessly. And took their ambition to the world stage. Cheer our Malaysian heroes on Ultrabox. Switch now. One bantamweight championship of the world! Oh, big shot! Lineker's in trouble against the fence! His cup has been shattered. This fight has been declared a no contest. With a score to settle, Bricio Andrade and John Lineker. One, Fight Night, live on Astro Supersport 2 and the Astro Go app. Keagungan bola sepak Malaysia kini lebih menyerlah dengan Astro Sports Bank. Perlawanan sumbangsi membuka tirai. Harimau Selatan juara terbilang bertembung jago pantai timur Terengganu. Semangat membara Liga Super memperkukuh legasi, menyatukan seluruh peminat bola sepak negara. Hangatkan pengalaman Sports Bank dengan pertembungan sengit gergasi Piala FA. Hanya yang terhebat bakal menjulang takhta. Semangat penuh gilang gemilang. Piala Malaysia berjuang memburu kemegahan. Semangat kita, berjuang kita demi liga kita. Hanya di Astro. Kehangatan liga kini semakin terasa. Pelanggan Astro boleh memenangi tiket percuma perlawanan Malaysian Football League di aplikasi My Astro menerusi Astro Rewards.